Assalamualaikum, selamat pagi. So aku berada di Masjid Perasu. Kita nak pergi naik Gunung Rabong. Aku malam tadi daripada TBS naik bas pukul 11 sampai di RNR Rantau Manis Gua Musang lebih kurang pukul 3 suku pagi. Dan kami semua berjumpa dan berkumpul di sana. Lepas subuh kita orang gerak ke Masjid Perasu. Lebih 7 lauk bet ni. Kita sekate. Assalamualaikum, selamat pagi. Salam. Kita nak pergi mana ni? Kita nak ke Gunung Rabong. Pagi ni alhamdulillah cuaca baik. Tengoklah matahari di sana. Awannya. Pertama kata kita bungkus makanan dulu untuk makan tengah hari. Boleh sambal? Saya ni kan? Gunung Rabong terletak di jajahan Gua Musang, Negeri Kelantan, Darul Naim. Gunung Rabong berketinggian 1538 meter dari paras laut. Oh, siap laki minyak sini. Memang. Rabong. Kerja bodoh laki ni. Ya kau. Siaplah kau. Okay. Sampai drop point. Weh, dah ada. Lepas tu kita kena cross sungai ni lah. Dah cross dengan dia dah balik sini. Nampak batu. Dulu aku stand sini air ni hapus. Ada kat ni air. Okay. Sungai pertama kita cross. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam biasa pukul 9 hari ni kita plan lah. Okey. Kita trip hari ni kita nak naik puncak Rabong. Puncak dia dalam 1538 kalau tak salah saya lah. 1538. Target kita hari ni ke Kem Taman. Jarak kita turun naik dalam 13 kilo. Turun naik. Hari ni ke Kem Taman dalam 9 kilo lah. 9 kilo, ada beberapa checkpoint. Okay, untuk water point ada satu lagi last. Dia panggil Kem Milo, Sungai Milo. Lepas tu daripada Sungai Milo tu air di campsite lah. Air di campsite lah. Jalanan daripada Kem Milo tu tak ada lupa lorong tikus. Angkat sauh. Okay, let's go. 9.20 kita start mendaki. Kita ada 8 orang line up. Satu orang guide. Air daripada mata sana tu. Bos, masih bos. Jeruk asu. Asal kasut baru doh. Belum lagi kan. Halangan yang perlu ditempuhi.
Halangan pokok tumbang. Pokok tumbang. Di buru tengok. Babi, tengok. Babi dua. Gigit dia Johnny. Ini bagi lucu. Apa dia? Pacak? Oh, dalam. Aku malas check aku. Ui, tu. Dah ada yang kena pacak, guys. Okay, laporan 2 km. Laporan 2 km, 44 minit perjalanan. Track dia masih landai lagi. Dan line up diserang pacak. Kita gabung toilet. Adakah ini checkpoint pertama? Ni CP pertama ke, Gogo? Sungai Milo. Oh ni lah Sungai Milo. Berhenti ke sini? Sebab apa Sungai Milo nama dia? Duduk tunggu kok. Kita ni. Kita tu lah. Cek pas ni. Sambung kau. Sambung dong yang tu nak ambil yang jangan ikut dia. Saya first time ikut dia. On track malam. Oh, 2 ekor dalam. Saya ni. Banyak sekali baca. Ada member saya siap jilat. Ekor. Bagi kat kacau-kacau. Pukul 10, 20. Kita teruskan perjalanan. Di sini tracknya agak licin. Bukan agak licin, memang amat licin. Kena hati-hati berpijak. Licin ni. Laporan 3 km. Sedap mula tubuh. Tracknya agak dah mula menaik. Lepas tu licin. Tengok tu. Track dia memang licin. Batu. Tetap kilometer dah. Memang. Tadi dia ni meniagak babe. Mujur tak sampai ke bawah. Masuk. Masih menapak dengan hati-hati. Okay, stop rehat. Oh, jahat track dia. Sekarang pukul 11.20. 3.7 kilo. Jangan turun balik. Naik susah dah. Ni kat ni lah. Kisah kau tengok. Diri atas ni. Tengok. Diri. Tak nak naik. Ya Allah. Jap. Okey dah, tak apa. Nak letak kaki ke sini je. Okey. Ini cara dia. Gitu. Kepala aku tu. Kepala aku tu. Kat dalam naik. Tak apa. Ya. Tahu berapa sala dia kata? 13. 15 di balik. Oh, 15 ke balik. Maknanya dalam 3 kilo dia. 7.5 lah. Sala. Okey, bagi 3 kilo. Sikit je lagi. Betul tanggungjawab depan. Kepala lah. Allah, mana? Ha? Jalan agak bersemak sebab dah lama tak ada orang lalu.
Duri. Ya, duri je. Duri. Tangan muda kau, oi. Tangan muda kau tangan. Tengah duri dia. Tu ada duri lagi tu. Dah lepas. Okey. Dah clear. Oh. Padu track dia, padu. Memang lazat berstring. Jadi ini frame. Sekarang ni di kilometer 4.6. Okay, tahniah. Lorong tipu ke bang? Pengsat jauh lagi ke bang? Pengsat jauh lagi ke? Aduh abang tipu lah cepat. Cepat tu. Kandas je. 12 toko kita sambung perjalanan. Laporan 5 km. Track dia dah start mendaki. Wah, keren ah. Oh. Sedap tu. Tarik dia. Sedap. Oh. Memang lazat. Enjin baru nak panas kan? Baru start enjin. Baru start enjin. So basically ni start kilometer kelima dah naik. Sebelum tu dia landai je. Kat belakang ada 4 orang. 5 orang. Ha? Oh yelah, empat tu lah. Jangan macam-macam. Tu 4. Mana betul 5 belakang? Ha? Dia 8 orang je. Apa? Oh, 8 orang. Masuk guide. Bilang Maknanya bang makan berapa tahun soal ni? Woi, kejam guys. Baru je 5.4. Mungkin training tak cukup kot. Aku tak training langsung. Pukul 12.38. Poin. Laman rata. Aduh baik. Aduh. Ya. Dia bagi diskaun. Pukul 1.22 kita sampai di kaki tok. Mana air? Ada air masuk? Hani pasal tu. Ha? Hani pasal tu je. 1.52 kita sambung pendakian.
Track dia pacak kan. Dia mula daripada kaki kor tadi. Dia pacak je. Oh. Baru 8 minit tu. Oh, boleh tahan. Oh, pacak guys. Aku rasa lebih teruk daripada kita ubat. Oh. Berapa ratus naik ni kita tahu lah. Padu track dia. Mantap kasih Chan. Ni naik lagi. Alhamdulillah, kita daripada kaki kor tadi pukul 1.52, pukul 2.24 sampai camp kor. Yes sir. So kita makan dulu Makan lah. Tengah hari. Makan tengah hari sini. Come on Harry. Sikit lagi. Selepas satu penyiksaan. Pacak guys. Makan dulu guys. Nasi kabur bungkus dekat kedai tadi. Let's go. Pukul 3.08 kita sambung pendakian. Kita dah berjalan hampir setengah jam. Track dia masih naik. Cak. Aduh. Track dia. Kaki kita ni ada aku peluk dekat benda. Boleh nak, boleh nak. Allah. Semua tu. Lagi sikit. Okey. Terror. Jangan dilepas. Daripada terjatuh. Ha? Tak lagi? Siup tu. Nak sampai dah. Belum lagi. Dah pukul 3.41. Setengah jam lah kita daripada camp kor tadi. Ni chop point ni apa ni? Matang. Tuk matang. Bukan lipet. Lipet depan lagi. Oh. Chop point pematang baru. Pukul 3.42. Dahsyat. Yang tadi tu esok kita pergi balik. Yang tadi tu mimpi je. Yang kita susah tadi tu anggap mimpi je. Takut bangun kat surau. Yang ni realiti dia ni. Realiti kita sedang bersantai di pematang. Nak pematang sini. Mana adik? Let's go. Pukul 4.10 minit. Terusan.
update pukul 4.20. Track dia masih pacak. Kilometer 7.7. Kita laluan pematang je. Pukul 4.23. Kembulo. Yes, mantap sekali. Semakin jauh. Kembulo. Yes, sekarang ni kawasan dia dah bertukar ke bonsai. Oh, ni dia checkpoint helipad. Ini jam 4.30. So lepas ni terus ke camp taman tempat kita bermalam untuk malam ni. Tanya sikit lagi nampak tempat. Yes. Apa dia? Cantik ke lagu ni. Sebab dia cantik jalan dia. Aku ambil video ni. Subscribe YouTube. Tak tiba tak. Sikit lagi nak sampai dah. Mana? Kenapa ya? Kenapa? Oh. So. Sedih. Apa ni? Dah nampak dah campsite. Pukul 4.44 kita sampai campsite camp taman. Kita kerja men-set up kemah. So ni campsite dia. Tak besar sangat. Selipar. Kena pakai kaset ke turun? Tapi macam katuk ke tu? Oh. Tutup. Oh. Ada pokok tumbang. Pokok tumbang. Kena clear dulu. Sebelum kita mandi, kita minum kopi panas dulu. Kopi Daripada chef by me. Fatah Ami. Okay. Campsite dah. Set up. Ni, dah nak progress lagi. 50%. Nak pergi ke sungai. Tahu punca air. Oi, buat benda? Mana mandi? Situ ke? Bawah tu ke? Mak, kamu kecing tu. Oh. Mandi situ ke? Lalu kat ni lah.
Ni. Sekarang dah pukul 7. Aktiviti santai-santai. Sekarang ni pun dah rasa sejuk je. Malam ni tak tahu lah macam mana. Sekarang ni campsite kita di ketinggian 1222 ya. 1220 campsite ni. Okay, jumpa esok Ciao. Selamat pagi daripada campsite Camp Taman. Sekarang dah jam 6.54. Macam mana tidur semalam? Lena. Alhamdulillah. Everything is so good. So good. Sejuk sangat. Allah. Kaki memang sejuk gila lah kaki. Okay. Kita mengopi dulu dan panaskan hamster. Kopi dulu baru hiking. Trek satu hala gitu je. Cuma ada satu simpang. Kita tutup dah tu simpang. Begitu bawahnya. Apa puncak tu kita akan ke kiri. Dia ada satu simpang kita tutup belah kanan. Pagi kena macam ni. Best. Ni siap jaring. Jaring safety. Bismillahirrahmanirrahim. Seram. Ambil. Rasa jauh je. Kejap ke Kak Yah? Woi, Tiger gila. best gila oi. Aduh, aku tanya ni. Naik vlog. Wah. Abang sweeper kita. Cantik tu.
cantik gila track dia. Dia berangin, kabus, sejuk. Walaupun sekarang ni pukul 8.47. This is the moment. Alhamdulillah. Sampai dah. Pukul 8.50. Kita sampai ke puncak Bravo. Kalau nak view cantik, kena bulat. Comel gila. Kita ke viewpoint Gunung Oh. Kita akan nampak Gunung Tahan sebelah sana. Ini tas A. Kita hypo. Ania. Mana dia orang balik dah? Bravo! Pergi tengok. Pasal dia pergi dah tahu. Akhirnya kita dah sampai di Gunung Rabung. Tepat dalam pukul 8 berapa? 50. 8.50 tepat. Start gerak dari 7.30. Laluan dia agak mencabar sikit je lah. Taklah teruk sangat. Jadi beberapa tempat kita perlu lalu seperti tangga. Lepas tu perlu mendaki menggunakan tali lah. Tapi kita Kita gerak ni pukul berapa? gerak 7.30. 7.30. Jadi memang best lah nak naik Gunung Rabung ni. Best. Best Best sangat. Best. Memang best. Sangat best. Best. Best gila. Masuk. Best. Gunung Kan Rabung. mudah je. Easy sangat. Nampak. Gunung Rabung. Epo guys. Kita turun 9.45. Sejuknya. Best gila. Oh ya Allah sedap sungguh. Nikmat benar ni. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Aku ni. Oh sejuk. Gila. Woi, sini jangan laju sini. Kucing. Stand by kamera. Kaki amak lagi rosak. Akhirnya berlosor. Aku rasa amal lagi rosak lagi. Trek memang licin. Bukan sebab tu. Daun tebal. Daun banyak.
Alhamdulillah. Pukul 10.23 sampai campsite. Kemas mengemas. Selamat tinggal camp taman. Puncak gula dengan teman. Sebab ayo. Camco. Selepas setengah jam. Pukul 12.56. Ya, lagi. Pukul 1.39 kita sambung turun dari Camco. Ni on the way turun ke Laman Rata. Sekarang ni aku sedang lalu atas pematang. Ya, aku dah nampak dah kawan-kawan depan sana. Pukul 2.09. Ambil video lagi. Kita rehat. Makan dulu kan? Sini kan? No. Makan tengah air tu. Bawah. Ni asal aku. Bawah. Patah je. Habis apa dia makan dengan ni dah ni pilih dia. Bawah. Dengan pilih dia. Pukul 3 suku. Kita sambung ke Camilo. Sini malam, checkpoint sini malam. Aku pergi lihat sini bang ya. Yang ada line tu. Let's go. Sini ke kat yang kecil eh? Bukan belakang lagi. Jangan kelok. Oh. Hello. Tak bangun pun susah. Glosok. Pukul 4.23 Camilo. Sementara tunggu yang lain sampai, kita rendam kaki dulu di Sungai Melo. Kita orang rehat lama tadi dekat Sungai Melo. Pukul 5.22 kita sambung. Tapak kaki sape. Oh, sah. Piping tangan. Tahniah untuk kita. Happy sampai ke drop point. Ya. Pukul 5.57. Ya. Yeah. Yes. Sampai ke sungai yang dekat drop point. Parking dekat seberang sana je. So kita kena keluar sungai ni. Alhamdulillah sampai ke drop point. Apa cerita sebenarnya kereta kancil ni? Anyuk eh. Kancil ke? Sampai ke? Sampai. Okay, alhamdulillah kita dah bergerak ke Masjid Berasu. So, apa komen setakat ni? Terbaik lah. Rasanya insyaAllah tak repeat lagi. Tak repeat lagi. Dia setakat ni okey lah. Track okey. Pengalaman dia memang best sebab tak adalah
penat sangat. Okey je. Ya. Tak ada masalah, tapi takkan repeat lah. Dah sebab penat je sebenarnya. Okay, sepatah ada kata. For me, everything goes well. Boleh. Habis semuanya alhamdulillah lah. It's a great journey gitu. Pukul 6.55 sampai Masjid Perasu. Maka secara rasminya tamatlah aktiviti Gunung Rabung selama 2 hari 1 malam. Banyak kenangan kecil.